dah keluarkan koleksi puteri Amra. So sekarang kita keluarkan puteri Hajar pula. Ah, banyak puteri dia kan. Okey, kalau puteri Hajar warna-warna dia lebih more to warna pekat sikit. Kalau puteri Amra warna dia lebih pastel-pastel. Tapi colour dia cantik puteri Hajar. Lepas tu kerawang memang tak payah nak cerita lah, tip-top. Dan yang penting kalau sarung je dekat bahagian muka, telekuk Siti Murini ni nampak. Ah, ni yang best ni, ramai sangat cari ni. Nampak? Dia terletak dan sangat selesa. Bukti dia terletak ni, nampak? Uni tak ikat lagi, so kalau ni rukuk sekalipun ni goyang-goyang-goyang, dia tak kendur kat sini. Ha, nampak? Lepas tu kalau ni ikat kat sini, okay, so dia takkan kelepek dekat bahagian tepi ni. Ni kekuatan untuk telekuk Siti Murni lah, sebab tu ramai sangat suka, berkenan dan selesa sangat pakai telekuk Siti Murni. Dan koleksi ni kita ada pocket, nampak? Dia sekali dengan kain. Sekarang tak pakai lah kain dia kan. Dah dapat paper bag, dah dapat card lagi. Dan dekat poket ni, korang boleh simpan benda-benda yang macam simple untuk korang bawa waktu solat kan. Contoh Yasin, nampak tak? So mudahlah kita kalau nak pergi bersolat apa semua. Sebab kadang-kadang kalau kita pergi solat ni kan, kita letak dekat dalam handbag. Dan kalau waktu kita solat tu, mata kita melilau-lilau tengok handbag kita selamat ke tidak. So kalau kita nak letak perfume pun boleh kadang-kadang kan. Badan berpeluh, bau kepam kan. Nak solat pun nak wangi-wangi juga. Nak letak beg duit boleh, nak letak kunci boleh, nak letak jam. Nampak tak dekat dalam poket ajaib ni je? Ada poket telekun Siti Murni. Buat tu ambillah barang-barang dia. So kalau puan-puan pun nak, kena WhatsApp laju-laju deh. Beli dua sebab harga diskaun. Kalau beli dua jimat. Ada poket telekun Siti Murni puteri Hajar. Warna sangat-sangat cantik. So dapatkan di pasaran.